kedai pun tu mak dulu dia kerja RM3 sekolah. Balik naik bas RM9. Makan RM1. Beli air mosin tahan. Lagi mosin nak kumpul. Beli album di pasar. Betul. Dah beli lepas tu mak marah hari-hari pasar. Sah suami isteri, Ubayan nak beli album Sheila. Perjalanan pernah liku dan kesedihan, skim yang boleh digambarkan tentang pasangan selebriti popular yang sah bergelar suami isteri kemarin. Setelah sekian lama menjalin cinta bersama Ubay, penyanyi popular Malaysia iaitu Sheila Amzah telah selamat disatukan dengan pilihan hatinya. Majlis Gilang Gemilang bertemakan warna putih yang bertempat di Boatos, Ampang itu dihadiri sekitar 250 tetamu terdiri dari ahli keluarga dan rakan-rakan artis terdekat. Kumpul duit sekolah 50 sen sebab nak beli album Sheila. Menerusi sebuah temubual bersama rakan media, pasangan yang sudah mengenali satu sama lain sejak 2011 itu telah mendedahkan sebuah cerita lucu. Sewaktu zaman persekolahannya, Ubay pernah mengumpul duit belanja sekolah sebanyak 50 sen setiap hari bagi membeli album milik isterinya. Ujar Ubay, ibunya memberikan 3 RM duit belanja untuk ke sekolah dan sebahagian besar duit tersebut digunakan untuk bas, makanan dan minuman manakala baki 50 sen disimpan untuk album si isteri. Dedah beliau lagi, setelah album berkenaan berjaya dibeli, ibunya memarahi dirinya kerana memasang album tersebut setiap hari. Sedia pikul tanggungjawab sebagai ayah tiri. Menerusi sebuah temuramah lain, selebriti media sosial itu turut meluah bahawa dirinya sudah bersedia untuk memikul tanggungjawab sebagai ayah tiri kepada anak Sheila Amzah, iaitu Seth Wais hasil perkahwinan pertama penyanyi tersebut bersama Haris Idraki tidak lama dahulu. Menutup temu bual itu, Sheila Amzah berharap agar Ubay dan dirinya mampu menjalani perkahwinan sebaik mungkin sehingga ke Jannatul Firdaus. Netizen gurau nak ikut jejak Ubay. Video TikTok yang dikongsikan oleh Gempak ini telah meraih 2,539,000 tontonan, 15,3,000 likes dan ratusan komen. Rata-rata mengucapkan tahniah kepada pasangan tersebut di samping meluahkan niat untuk mengikut jejak Ubay agar boleh memiliki artis kegemaran masing-masing sebagai pasangan hidup. Antara komen yang dapat dipamerkan adalah seperti berikut.